So pada hari ini kita akan belajar bagaimana menulis equation di dalam Microsoft Word. Okay. So, equation pertama yang kita akan tulis pada hari ini adalah tau equals to FR sin theta. Okay, untuk menulis equation, first step yang perlu kita lakukan adalah kita cari insert at the top of the screen. Okay, kita press insert and then pergi ke equation. And then kita select insert new equation. So apa yang kita nampak pada screen kita is type equation here. Okay, once type equation here appear pada screen, so kita boleh start untuk menulis equation. Ataupun dengan cara yang lebih mudah ataupun shortcut, kita tekan Alt plus. Okay, then the same thing, type equation here akan appear pada screen kita. Okay. So, sekarang kita akan pilih simbol untuk tau. So, di sini kita boleh pilih apa-apa simbol yang kita mahu. So, di sini kita akan pilih simbol tau. And then equal to capital of F times with R. And then untuk insert function trigonometry, so kita pilih dekat top of our screen. Okay, kita nampak kat sini, kita select function. And then kita select sign. And then kita insert symbol theta. So, siap equation yang pertama, which is tau equals to FR sin theta. Okay, so equation kedua yang kita nak tulis adalah mengandungi symbol of vector. Okay, so kita akan ulang step yang sama untuk insert new equation. So, Alt plus. Alt plus. Okay, sekali lagi kita akan cari simbol tau di bahagian simbol. Equal to, okay, bila kita nak masukkan simbol vector, so kita akan pilih pada structure and then select accent. Okay. And then kita akan pilih rightwards arrow above. Okay, so kita masukkan capital F. And then choose symbol untuk pilih cross. Dan sekali lagi choose accent. And then R. Sorry, would be small r. Okay, siap equation kita yang kedua, which is tau equals to F cross R. Okay, equation ketiga yang kita mahu tulis mengandungi apa kalau yang kita nampak. So, kita ada y cube equals to mx plus c subscript 2 over 3. So, kita ada kuasa, kita ada subscript dan kita juga ada fraction. Okay. So, kita akan ulang step yang sama untuk insert new equation. Alt plus. And then y. Okay, untuk buat cube, so kita akan tekan shift. And then press 6. And then kita akan tekan number 3 and then space. So, kita akan buat y cube. So, equals to mx and then shift plus. Okay, untuk buat subscript, kita akan tekan C and then underscore 2. Okay, so dapat jadi C subscript 2. Untuk buat fraction, kita akan tekan slash 3 and then space. And then apa yang kita perasan pada equation kita, kita ada line. So, kita perlu remove line itu. Okay, so siap equation yang ketiga, which is y cube equals to mx plus c subscript 2 over 3. Okay, untuk next explanation, saya akan terangkan bagaimana cara untuk kita insert equation di antara paragraf. Okay, so kita nak insert equation tau equals to FR sin theta di antara dua paragraf ataupun dua sentence. Okay, so for example, saya ada ayat yang pertama start with generally and then the second sentence is where F. So kita nak insert equation kita di sini. Okay,
So, benda pertama yang kita perlu perlu buat adalah, okay, kita pilih di mana kita nak insert table. Okay, so saya akan insert table with 3 columns. And then kita letak equation yang kita nak di second column yang tengah-tengah tu. Okay, tekan untuk insert equation. Kita akan repeat the same things, which is kita akan tekan Alt plus. Okay, and then kita insert symbol tau equals to FR in space, function sign, and then kita insert symbol theta. So, siap equation tau equals to FR sin theta. And then kita nak labelkan equation kita sebagai equation yang pertama. So, kita akan letak labeling of the equation pada kolom yang ketiga di sini. Okay. So, kita akan buat bracket. And then kita letak 1. And then pastikan nombor 1 ni kita letak pada hujung kolom. So, kita letaklah paragraph. Okay, kita adjust dia. And then jangan lupa untuk buang border kolom tu. Okay. So, siaplah equation kita di antara dua sentence. Okay. So, itu sahaja untuk video hari ini. Sekian, terima kasih.